Assalamualaikum guys. Assalamualaikum. Kembali ke channel Cikgu Harun TV. Okay guys, kali ni saya nak berkongsi satu lagi tutorial mengenai tips dalam Telegram lah, yang boleh memudahkan kita. Okay, seperti biasa, tuan-tuan kenalah install dulu Telegram. Kalau belum ada Telegram, kena install dulu. Macam saya, saya dah ada Telegram. Jadi saya buka saja application Telegram. Okey, ini Telegram saya. Okey. Ini kemudian setelah dah dapat yang macam ni, pergi ke button search. Okey. Type Voicy. VOICY. Okey, akan keluar senarai-senarai Voicy. Okey, tekan yang atas sekali yang nampak macam huruf V tu. Okey, tekan yang tu. Okey, nanti akan keluar ni lah. Dia akan kata dia akan tanya Voicy recognize speech from any voice messages, audio file and video messages that it gets from private and group chat. It can use either with .ai or Google Speech. You can select it in engine. Don't forget to set language sources. Okay, bot ni dia akan typekan apa yang kita cakap. Kadang kita malas nak type kan. Yang pertama malas, yang kedua kadang tengah busy, ataupun yang ketiga kita tak ada, mungkin masa tu kita tak boleh nak menaip lah, kan, tengah memandu ke, tengah apa ke, tengah buat kerja ke, lebih kurang macam tu lah, tangan kotor ke, tak boleh nak taip. Okay, so kita akan cakap saja, dia akan taipkan. Sekarang ni kita tekan start. Okay, dan keluar ni, hello there, Voicy is a voice recognition bot that convert all voice messages and audio file. Maknanya dia akan convert apa sahaja voice message dan audio, dia akan convert. Cuba try kalau lagu dia convert tak. Macam tu lah. Voicy support to voice recognition engine. Yang ni yang dah baca tadi. Initially is set to use with the but you can switch to Google Speech anytime. Okay. Okay, sekarang kita tekan menu. Tengok apa yang ada. Set list of command. Okey, bila saya tekan set list of command, dia akan keluar macam ni lah. Voicy convert speech to text from any voice message. Kemudian, if you want to use this bot in private message, please create a private group with anyone and add Voicy there. If you want to add Voicy to a group chat, please add the participant. Ni. Ikut sajalah apa yang dia ajar ni. Shows this message engine let you plug in connection. Okay. Language ni kena bahasa lah. Okay. Macam sekarang, kita cuba try tengok bahasa. Saya try language. Saya type language. Nampak senarai language. Sorry. Okay. Sorry. Senarai language akan keluar eh. Tuan-tuan ada Arabic, semua ada. So sekarang kita try cari Malay. Ada tak Malay? Okay, ada Malay. Okay, now Voicy speak Malay in this chat. Thank you. Okay, sekarang tekan voice ni. Nampak? Kemudian dia convert. Kemudian cakap. Itu pun dia convert juga. Kemudian cakap.
Selamat datang ke channel Harun TV. Nampak? Nampak? Dia keluar. Ha, mudah tak? Kalau kita nak type panjang-panjang, tengah busy, ha, kan? Dia tolong kita. Nampak? Yang panjang pun dia convert. Ha, nampak? Ha, tengok, cuba tengok berapa panjang lagi dia boleh convert. Tengok, semalam saya pergi ke Pantai Murib untuk melihat orang main layang-layang, tetapi rupa-rupanya pantai telah ditutup kerana Pantai Murib pecah diserang todak. Nampak? Dia boleh convert walaupun panjang-panjang tu. Ha, nanti kalau tuan nak cakap dalam bahasa Inggeris atau bahasa Arab, tukar saja language. Cuba kita try pula tukar language. Okey, sekarang saya nak tukar Arabik. Nampak? Dia tulis Arab terus. Ismi Syahrul Imran Askunu Fi. Kancun darat dia tak boleh. Sebab kancun darat nak tulis Arab tak boleh lah kot. Kan? Tapi bila saya tengok ejaan Imran tu sepatutnya Ain. Dia bagi Alif. Tapi boleh lah. Yeah? Okay, kita tukar pula language. Tukar English lah, English. Okay. Ha, okey lah tu. Putera Malaysia je tak boleh detect. Tak tahu kenapa. Kalau tak boleh detect, kita tambah sendirilah. Jadi inilah sahaja buat tutorial kali ini yang mungkin dapat membantu kita serba sedikit lah. Saya tak pastilah bantuan apa yang tuan boleh pakai untuk benda ni, tapi ia pada saya sangat menarik lah. Okey, kita jumpa lagi di channel Harun TV dalam konten yang datang. Kepada yang belum subscribe, mohon subscribe, support saya. Tekan button tu, tekan. Sampai pengsan. Jumpa lagi. Bye.